بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا ثبت أقدامنا وتمم تقصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه اللهم اغفر لنا الحمد لله كتاب شكورك kepada الله سبحانه وتعالى

Jadi Allah nyatakan dalam ayat kelima bahawa dia menghiasi langit dunia dengan pelita-pelita dan dia menjadikan pelita-pelita tersebut sebagai alat rejaman kepada syaitan-syaitan. Dan Alhamdulillah kita dah bincangkan beberapa perkara yang berkaitan dengan lafaz Zayyanna yang bermaksud kami hiasi. Jadi hari ini kita sambung lafaz yang seterusnya iaitu lafaz As-Sama'id Dunya. Jadi dimaksudkan dengan lafaz sama ialah sesuatu yang berada di atas kamu. Dan dimaksudkan dengan dunia ialah yang dekat, yang paling dekat. Jadi dinyatakan dalam tafsir maksudnya memang ialah dinamakan dengan langit yang paling dekat. Jika dibandingkan dengan langit yang kedua, ketiga, keempat, maka langit tersebut lebih jauh daripada kita. Jadi walaupun dinamakan dekat tetapi pada hakikatnya langit pertama itu sendiri pun jaraknya jauh. Dan lafaz kedua yang kita nak bincangkan ialah lafaz al-masabih. Dari al-masabih dari segi bahasa dia sememangnya bermakna lampu ataupun bermakna pelita. Tetapi yang dimaksudkan dengan lafaz masabih ialah bintang-bintang yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan di langit. Jadi yang dimaksudkan ialah Allah menghiasi langit dunia dengan bintang-bintang. Tetapi bintang tersebut diumpamakan seperti pelita yang difahami oleh manusia. Jadi dinamakan bintang di langit dengan nama Masawiyah. Sama seperti kita menamakan waktu pagi tadi dengan nama waktu subuh. Ialah kerana cahaya yang dizahirkan oleh bintang tersebut. Maka dinamakan dia dengan nama Al-Masawiyah kerana dia tadi mengeluarkan cahaya. Jadi lafaz masabih ini dia merujuk kepada bintang-bintang yang meninari langit dan menyinari manusia yang berada di bawahnya. Jadi sekiranya kita mempelajari bahasa Arab, kan lafaz masabih dari itu, ialah lafaz yang dinakirahkan. Maksudnya Allah Taala tidak menyata bil masabih dengan alif lam, tetapi Allah kekalkan lafaz tersebut dengan lafaz nakirah dengan tujuan lit ta'zim untuk mengagungkan bintang-bintang yang Allah telah jadikan di langit. Dan sekiranya kita tanya apakah hikmah diciptakan bintang-bintang tersebut yang diistilahkan sebagai pelita tadi, maka Imam Qatadah radhiyallahu anhu berkata, Allah Subhanahu wa taala mencipta bintang li falafin untuk tiga perkara. Pertamanya zinatan lis sama untuk hiasan bagi langit. Dan yang kedua warujuman li syaitan dan untuk rejaman kepada syaitan. Dan yang ketiga ialah wa alamatin. Yuh tada biha dan di sebagai tanda-tanda ataupun alamat untuk manusia mengambil panduan di dalam perjalanan dan seumpamanya. Jadi itu tiga hikmah ataupun tiga uh, faedah yang kita dapat daripada penciptaan bintang sebagaimana dinyatakan oleh Imam Qatadah dan dia juga berkata faman ta'awwala fiha ghaira zalika maka sesiapa yang cuba menyatakan perkara yang lain daripada tiga perkara tersebut faqad takallafa ma la ilma lahu bih maka sesungguhnya dia tadi telah memaksa dirinya ataupun membebankan diri dengan perkara yang dia tiada ilmu dengannya maksudnya dia tadi telah berkata-kata dengan perkara yang dia tidak mempunyai asas pada pendapat tersebut dan perkara ke uh, lafaz yang seterusnya yang nak kita bincangkan ialah lafaz waja'alnaha Allah Subhanahu Wa menjadikan bintang-bintang tersebut sebagai rujuman. Jadi sekarang ni lafaz yang kita nak bincang ialah lafaz rujum. Jadi lafaz rujum dia ialah kata jamak ataupun kata plural bagi lafaz rajmun. Dan lafaz rajmun dia ialah kata terbitan yang bermakna uh, rejaman. Ataupun perbuatan merejam. Jadi, asal lafaz rojamun, dia merujuk kepada perbuatan seseorang. Perbuatan merejam. Tetapi dalam tafsir ni, lafaz rojamun diniatkan sebagai sesuatu yang digunakan untuk rejaman. Jadi, asal ni ialah kata nama yang merujuk kepada perbuatan rojamun. Ialah kata nama terbetan yang merujuk kepada perbuatan. Tetapi di dalam Al-Quran ni, ia sudah digunakan kepada sesuatu zat satu benda yang digunakan untuk melakukan proses rejaman jadi asalnya ialah perbuatan dan dalam masa yang sama dia digunakan untuk menunjukkan kepada sesuatu zat dari faedah penggunaan lafaz sebegini di dalam bahasa Arab ialah Walaupun apabila kita menyebut lafaz rujuman, kita akan memaham satu kita akan memahami satu benda yang dibaling ataupun yang dilontarkan, tetapi disebabkan asal lafaz ni ialah lafaz yang merujuk kepada perbuatan, maka sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala ingin mengajarkan kepada kita salah satu daripada perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala iaitu memelihara langit dengan merejam syaitan-syaitan tersebut. Jadi begitulah yang kita usahakan apabila kita membaca A'udzubillahim nasyaitanir Kita memohon perlindungan daripada Allah Maka Allah SWT akan melindungi kita Dengan merejam syaitan-syaitan tersebut Dan persoalan seterusnya kita nak bincangkan Bilakah rejaman kepada syaitan tersebut berlaku Maka Ibn Abbas radhiyallahu anhu dia berkata Kanat as-shayatin la yuhjabuna min as-samawat. Dekat satu masa dahulu, syaitan-syaitan dia tidak dilarang daripada langit-langit. Mereka masuk kepada langit-langit dan mendengar perkhabaran-perkhabaran gaib -perkhabaran daripada malaikat. Lalu mereka menyampaikan perkhabaran tersebut kepada tukang-tukang sihir dan tukang nujum. Maka apabila dilahirkan Nabi Isa alaihissalatu wasallam, muni'u min thalathis samawatin mereka dihalang daripada tiga lapis langit. Falamma wulida sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila dilahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka dihalang daripada keseluruhan langit-langit yang tujuh. Maka ini yang hendak maksudkan samawat. Allah Taala memelihara langitnya sebagaimana yang dinyatakan dalam ayat kursi Kamalau hafizah haduna manzilahu. Seperti mana setiap daripada kita akan memelihara rumahnya daripada orang yang mengintai kan ataupun orang yang cuba mencari perkhabaran untuk mengelakkan daripada kerosakan. Dari itu masa ataupun uh, bilakah bermulanya rejaman kepada syaitan ialah bermula daripada zaman Nabi Isa dan disempurnakan dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma persoalannya apa ke faedah dari itu maksudnya mengapa dihalangkan syaitan-syaitan tu insya-Allah kita akan bincangkan di akhir nanti maksudnya uh, sekiranya syaitan tadi dia mempunyai perkhabaran ghaib dia mempunyai perkhabaran masa depan maka syaitan akan menyampaikan kepada tukang-tukang nujum -tukang dan tukang nujum tadi boleh menyampaikan kepada manusia sesuatu perkhabaran masa depan jadi perkara tersebut akan mem membawa kepada kekeliruan antara siapakah yang benar yang diistilahkan sebagai uh, keramat ataupun mukjizat menceritakan tentang masa hadapan dan antara orang yang sebenarnya tidak mengetahui tentang masa hadapan tetapi dia tadi mendengar perkhabaran daripada malaikat. Jadi untuk uh, kerana Allah Subhanahu taala amat mencintai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka kekeliruan tersebut dihalang daripada berlaku maksudnya syaitan sudah tidak mampu lagi untuk mendengar perkhabaran masa depan jadi tukang nujum yang berada sekarang tidak mampu untuk mengetahui perkhabaran masa depan maka pengetahuan tentang perkhabaran masa hadapan ataupun telah lalu atau seumpamanya kekal sebagai keramat yang diwarisi oleh wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Dan persoalan seterusnya kita nak bincangkan ma kaifiyatur rajmi. Bagaimanakah cara rejaman tersebut? Jadi Ibn Abbas radhiyallahu anhu dia berkata radhiyallahu anhu dia berkata sesungguhnya rejaman ataupun sesuatu yang dilontarkan tai-tai bintang yang dilontarkan kepada syaitan tadi la taqtulu tidak membunuh syaitan tersebut tetapi dia akan membakar dan akan mencederakan dan akan mencacatkannya. Jadi mm, timbul persoalanlah di kalangan beberapa ulama tafsir maksudnya bintang dia kekal berada di tempat-tempatnya di langit. Jadi persoalannya apakah yang dilontarkan kepada syaitan tadi? Maka dinyatakan bahawa terdapat tahi bintang yang uh, menjadi serpehan kepada bintang-bintang yang berada di langit. Adapun bintang tu sendiri yang diistilahkan sebagai masabih dia ialah benda yang kekal berada di tempatnya iaitu di, di setiap langit masing-masing. Dan seterusnya kita bincangkan apakah hubungan antara hiasan dan rejaman. Atau uh, daripada sudut soalan yang lain, kita timbulkan persoalan uh, mengapakah kita tadi memerlukan kepada hiasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana kita dah bincangkan sebelum ni, walaqad zayyana sama. Allah Taala menghiasi langit dengan hiasan. Setelah Allah Taala menceritakan tentang hiasan, Allah SWT menceritakan tentang rejaman kepada syaitan Jadi apakah munasabah ataupun hubungan antara hiasan langit dengan rejaman kepada syaitan Jadi dinyatakan bahawa uh, sesungguhnya kesempurnaan kecantikan sesuatu akan mendatangkan kegeronan yang amat tinggi okay, Maksudnya apabila sempurna sifat jamal kepada seseorang maka akan datang juga di samping sifat jamal tersebut ialah sifat jalal. Jadi apabila Allah Taala menghiasi sebagai contohnya rohani seseorang semakin tinggi hiasan kepada rohani seseorang maka semakin tinggi nur yang dikurniakan. Kerana hiasan kepada rohani manusia ialah nur. Jadi semakin banyak nur yang dikurniakan kepada rohani, kepada hati batin manusia, maka semakin kuat rejaman nur tersebut kepada syaitan yang berada di dalam dirinya. Jadi difahami daripada situ bahawa semakin tinggi hiasan, maka semakin tinggi rejaman. Jadi sebab itu dinyatakan oleh ulama radiyallahu anhu bahawa zikrullah sayful murid. Ketahuilah bahawa sesungguhnya zikrullah, lafaz zikir, yang dinyatakan zikir itu sendiri ialah hiasan kepada manusia kerana zikir itu ialah nur yang akan menghiasi jasmani dan rohani manusia tapi dalam masa yang sama dinyatakan bahawa zikrullah saiful murid zikir yang menjadi hiasan kepada batin rohani manusia dia juga dalam masa yang sama ialah pedang kepada murid-murid kepada orang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah yang digunakan pedang tersebut untuk memerangi syaitan jadi sebab itulah kita dituntut untuk mendapatkan kecantikan tersebut. Kerana kecantikan rohani kita tadi ialah nur daripada Allah. Dan nur itulah yang amat ditakuti oleh syaitan. Jadi sekiranya kita mempunyai hiasan yang tinggi, maka semakin takutlah syaitan daripada kita. Tetapi sekiranya batin kita tadi tiada hiasan, batin kita tadi gelap, maka dia akan bersesuaian dengan sifat tobiak syaitan iaitu az-zulumat kegelapan. Jadi persoalan seterusnya, Uh, lafaz yang Allah Taala nyatakan juga di dalam ayat tadi ialah lafaz as-syayatin. Allah Taala gunakan bintang-bintang uh, yang menjadi sumber cahaya kepada langit sebagai rejaman kepada syaitan daripada uh, mengambil perkhabaran langit. Jadi begitu juga kita faham sekarang ni, uh, cahaya nur daripada Allah Subhanahuwataala ke dalam batin manusia, dia juga menjadi rejaman kepada syaitan. Kepada syaitan yang ingin mengganggu manusia. Jadi, persoalan ni sekarang, lafaz asyayatin yang dinyatakan dalam ayat kelima ni, kita boleh fahami ni daripada beberapa sudut. Antara ini, lafaz syaitan kita fahami dengan mana al-jin. Maksudnya jin kan aa, pertama sekali zuriat kepada iblis dan segala pengikut-pengikutnya daripada kalangan jin aa, itu pertama sekali diistilahkan sebagai syaitan yang mengganggu manusia tidak boleh dilihat oleh manusia mewas-waskan manusia mengganggu membawa sihir kan, membawa penyakit dan seumpama ini, itu diistilahkan sebagai al jin dan lafaz syaitan juga dia merangkumi al ins manusia manusia ini yang paling bahaya sekali. Maksud dari kalangan segala jenis syaitan. Syaitan yang paling bahaya ialah syaitan daripada kalangan manusia itu sendiri. Maksudnya duduk dengan kita, kan, memesongkan akidah kita, membawa pendapat yang salah, mengajak manusia tadi membuat maksiat, menjauhkan manusia, memesongkan manusia daripada Allah. maka itu ialah kumpulan kedua daripada lafaz asyaitin as yang diistilahkan sebagai syaitan dari kalangan manusia. Dan yang daripada ketiga, uh, lafaz Asyayatin As juga Dia merangkumi Al-hayawan Binatang-binatang Sebenarnya Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata Humus syayatinu a'yanihim. Sesungguhnya binatang-binatang yang jahat Maka binatang-binatang tersebut di, Diistilahkan sebagai syaitan juga Maksud diri mereka tadi di diistilahkan sebagai syaitan Sebagai menurut Arab berkata uh, ular yang menakutkan ataupun ular-ular yang berbisa tadi diistilahkan sebagai syaitan ataupun apa saja binatang kan, yang mengganggu kan, atau binatang tadi meng, uh, merosakkan harta benda atau binatang tadi uh, apa dia tidak menyenangkan manusia maka binatang ataupun digelarkan sebagai syaitan yang bermakna sesuatu yang melampau tapi yang paling penting sekali untuk kita fahami, lafaz syaitan tadi tu dia merujuk juga kepada al-khawatir nafsaniyah dan al-hawajis az-zulmaniyah al syaitaniyah. ini uh, perkara keempat yang dirangkumi oleh lafaz syaitan iaitu dimaksudkan lintasan-lintasan nafsu di dalam hati. Dan segala sembentuk lintasan kegelapan yang didatangkan oleh syaitan. Uh, jadi ini perkara yang amat penting, kan? Maksudnya kita sentiasa didatangi dengan bisikan untuk bersangka buruk, kan? Untuk meng, apa dia? Uh, melakukan maksiat, bisikan untuk uh, memegahkan diri, membanggakan diri, bisikan untuk uh, merancang sesuatu perkara jahat, bisikan untuk boleh merendahkan manusia. Jadi semua bisikan yang berada di dalam dalam diri manusia, bisikan yang jahat itu juga digelar sebagai asyayatin. As Jadi apabila kita fahami, lafaz syaitan dia merangkumi bisikan-bisikan di dalam diri kita, maka kita fahamlah nur yang Allah Ta'ala kurniakan. Apabila Allah Ta'ala menghiasi batin kita, maka nur tersebut akan menghalau empat jenis syaitan. Yang pertamanya binatang-binatang buas, kan binatang-binatang yang mengganggu, yang meng dan juga menghalau manusia-manusia yang bersifat seperti syaitan, kan menghalau jin syaitan itu sendiri. Dan satu lagi kita akan dibersihkan hati kita ini daripada lintasan-lintasan yang amat jahat. Jadi lintasan inilah yang banyak menyebabkan manusia was-was. Was-was tentang ketuhanan Adakah Tuhan tadi wujud Adakah Tuhan tidak wujud Perlu ketuhan wujud dan sumpah mun Dan yang paling sekarang ni Paling takut sekali Was-was tentang amalan kan, Maksudnya kita dah Umat Islam Sudah mengamalkan bacaan Yasin Pada malam Jumaat Dah mengamalkan majlis maulid Nabi kan Setiap tahun Mengamalkan haul uh, Ingatan majlis wali-wali Allah ke kelahiran, kelahiran mereka Kematian mereka Tetapi sekarang ni Didatangi oleh was-was kan, Ada manusia yang menyampaikan apa yang tib, cuba mewujudkan was -was di dalam diri kita me, menganggap perkara-perkara tersebut tiada di dalam Islam ataupun menganggap perkara tersebut tidak perlu di dalam agama Islam. dari itu empat bentuk syaitan yang apabila kita apabila kita dihiasi dengan nur daripada Allah, moga-moga Allah memelihara kita daripada keempat keempat-empat bentuk syaitan tersebut. Dan yang penting sekali apa faedah kita mengetahui empat perkara ini ialah supaya kita niatkan Apabila kita membaca A'udzubillahiminasyaitan Maka syaitan tadi kita kena niat. Kan? Sebab lafaz syaitan itu ialah bacaan ataupun amalan lidah. Maka amalan lidah tadi dia mesti mempunyai perincian yang kita niatkan di dalam hati. Dan apabila kita baca a'udzubillahi minasyaitan. Mungkin kebanyakan orang dia faham syaitan tu ialah jin saja kan jin yang bertanduk kan ataupun jin yang berupa hitam yang mata merah. Jadi dia hanya niatkan syaitan tu ni ialah satu satu perempat daripada syaitan saja. Jadi mula daripada hari ni apa kita baca a'udzubillahi minasyaitan. Jadi kita niatkanlah kita niatkan empat bentuk syaitan tadi. Syaitan dari kalangan jin yang tak dilihat, syaitan dari kalangan manusia dan syaitan dari kalangan haiwan binatang-binatang dan syaitan yang berbentuk lintasan di dalam diri kita sendiri. Jadi kita mohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala agar memelihara diri kita daripada syaitan dengan menghiasi batin kita dengan nur daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita dah bincangkan tadi mengapakah uh, syaitan direjam oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana mereka tadi cuba untuk mencuri perkhabaran dari langit. Jadi ada beberapa hadislah menceritakan tentang bagaimanakah uh, syaitan tadi cuba mencuri ataupun mendengar perkhabaran dari langit. Jadi kita bacalah hadis tersebut daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala apabila dia memutuskan sesuatu perkara di langit, maka semua malaikat akan mengepakkan sayapnya sebagai tunduk kepada arahan Allah Subhanahu wa taala. Maka dia seolah-olah satu rantaian uh, Malaikat tadi akan berlapis-lapis-lapis-lapis sampailah kepada langit yang paling bawah sekali. Dan apabila malaikat tadi telah tunduk, kena amat gerun dan takut dengan arahan Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila hilang kegerunan malaikat tadi, malaikat akan berkata, "Maza qala rabbukum?" Apakah yang Tuhan kita katakan? Maka Malaikat yang paling atas yang mendengar arahan tersebut dia akan menyampaikan ini kepada malaikat yang di bawahnya dan di bawahnya akan menyampaikan ke bawah ke bawah ke bawah ke bawah, ke bawah sampai kepada yang paling bawah sekali. Jadi apabila malaikat tadi menyampaikan kepada malaikat yang berada di bawah-bawahnya, maka masa pada ketika itulah syaitan cuba mencuri dengar. Dia cuba mencuri dengar apakah perkhabaran yang disampaikan oleh malaikat yang lebih tinggi kepada malaikat yang berada di bawahnya. Dan apabila, malek, apabila jin ataupun syaitan tadi mendengar perkhabaran tersebut, maka dia akan, jadi Nabi berkata, dia akan menyampaikannya kepada tukang seher ataupun tukang nujum. Jadi ada ada Uh, syaitan yang tidak sempat untuk menyampaikan kepada uh, syaitan yang berada di bawahnya. Maksud syaitan pun dia akan buat satu rantayan uh, syaitan untuk men mencuri gabat, men mencuri perkhabaran tadi. Jadi syaitan yang paling atas berjaya mendapat perkhabaran, dia akan terus bisikkan kepada syaitan yang bawahnya. Jadi kadang-kadang syaitan yang atas ini selepas dia membisikkan, lalu dia terkena lontaran daripada mata ah, tahib bintang tadi maka dia akan rosak ataupun cedera. Jadi perkhabaran tadi disampaikan kepada yang bawahnya. Dan Nabi kata boleh jadi juga tak sempat dia nak menyampaikan perkhabaran tersebut, dia dah dilontarkan di, dengan tahib uh, tahib tahi bintang yang Allah Taala hantar melalui bintang-bintang uh, yang berada di langit. Uh, jadi apabila telah sampai kepada setan yang paling bawah sekali, maka dia akan sampai ke kepada tukang sihir. Dan tukang sihir itu dia akan, dia, jadi dia dapat mengetahui satu perkara yang benar yang akan berlaku pada masa akan datang. Dan Nabi berkata, Fayaq zibu ma'ha ma Tukang sihir itu akan berdusta, akan mereka-reka lagi uh, bersama-sama dengan satu perkhabaran yang benar tadi, dia akan menambah lagi seratus lagi tipu dan dustanya. Jadi apabila Uh, tukang saya dah bagi tahu macam tu nanti dia akan berkata awalai saqat qala lana yauma kadza wa kaza kaza wa kaza jadi apabila orang mendengar perkhabaran tukang sihir itu jadi orang kata eh betul lah dia ni dulu pernah cakap kat kita Ma, akan hari ni akan jadi macam ni hari ni akan jadi macam ni maka orang yang mendengar akan membenarkan tukang sihir ataupun ahli nujum dengan sebab satu kalimat yang dicuri oleh jin-jin daripada malaikat-malaikat yang berkhabarkannya di langit. Jadi itu hadis daripada Imam Bukhari radhiyallahu anhu. Jadi faedah yang kita nak dapat daripada sini ialah maksud kita maklum hari ini langit dipelihara. Apa maksudnya apa syaitan dia tetap akan ber, me, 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 ber apa berusaha untuk mencuri perkhabaran tersebut, maka syaitan dia tidak berhenti dia kekal dengan segala tentera untuk mencuri perkhabaran masa depan cuma di zaman dahulu uh, sekiranya mereka mencari perkhabaran, mereka tidak direjam dengan apa-apa lontaran cuma hari ini apabila dilahirkan Nabi Muhammad, mereka akan direjam tapi walaupun mereka tahu mereka direjam, mereka tetap akan naik juga ke langit mencuri perkhabaran tersebut cuma apa yang nak disampaikan di sini ialah kepentingan maklumat masa depan dalam menarik kepercayaan manusia. Maksudnya manusia ni dia amat takjub. Dia amat teruja sekiranya seseorang boleh memberitahu kepada dia apa yang akan terjadi pada masa hadapan. Jadi sebab itulah syaitan dia cuba nak mendapat perkhabaran masa depan untuk disampaikan kepada tukang sihir dan ahli nujum tadi supaya mereka ni dipercayai menjadi ikutan, kan, menjadi untuk menguatkan pengaruhnya di kalangan manusia. Jadi sekarang ni kita dapat lihat betapa pentingnya satu keramat yang Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan di dalam surah Al-Kahfi. Kan maksudnya apabila Nabi Musa ingin mempelajari daripada Nabi Khidir, maka Nabi Khidir menzahirkan satu keramat iaitu menceritakan tentang di masa hadapan akan berlaku uh, raja yang zalim akan mencuri satu kapal. Jadi itulah perkara yang paling penting sekali yang nak dizahirkan agar orang tadi mempercayai sebab kita tahu ilmu masa depan itu hanya ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi bila seseorang boleh menzahirkan ilmu tentang masa depan, maka itulah tanda orang tersebut ialah orang yang amat dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, keramat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada seseorang. Jadi disebabkan perkara tersebut ialah keramat kepada wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala, maka jin syaitan yang kafir dia takkan dikurniakan dengan kurniaan tersebut. Maka mereka berusaha dengan cara lain untuk mendapatkan juga pengetahuan untuk menarik pengaruh dan kepercayaan manusia kepada diri mereka. Dan sebagai penutupnya Allah Taala menyatakan wa a'tadna lahum 'adzabas sa'ir dan kami sediakan kepada syaitan-syaitan tersebut 'adzabas sa'ir. Azab tu maknanya siksaan as-sa'ir maknanya yang menyala-nyala maksudnya api neraka yang menyala-nyala. Jadi ulama tafsir menyatakan beberapa persoalan kan maksudnya syaitan tadi dia dicipta daripada api. Jadi mengapa pula dia disiksa dengan api maka sepatutnya tiada kesakitan maka dinyatakan dalam tafsir dia kata naru jahannam ashaddu min nari tabiihim sesungguhnya api neraka jahannam lebih dahsyat kan lebih panas daripada api yang Allah cipta yang Allah gunakan untuk mencipta makhluk makhluk syaitan tersebut fa idza asabatuhum sa'ara lahum azaban jadi disebabkan api api neraka lebih panas maka apabila api tadi menimpa mereka dia tetap akan menjadi azab kepada makhluk tersebut Dari persoalan yang kedua nya setelah Allah Taala menyatakan bahawa syaitan-syaitan tadi akan dilontarkan dengan tahi bintang di dunia jadi dinyatakan juga bahawa di akhirat akan di, akan disediakan kepada mereka azab yang menyala-nyala Jadi ulama-ulama tafsir menyatakan bahawa seksaan yang berlaku di dunia tidak menghalang daripada seksaan yang berlaku di akhirat. Maksudnya di dunia dia dah buat salah, kan mencuri perkhabaran dan Allah Ta'ala dah seksa dia dengan rejaman tahi bintang. Tetapi disebabkan tidak bertobat. Maksudnya sesuatu azab ataupun sesuatu bala, ujian yang ditimpakan kepada kita di dunia sepatutnya menyebabkan kita bertobat dan sepatutnya menyebabkan kita sedar diri sepatutnya menyebabkan kita rasa bersalah jadi kita duduklah istighfar astagfirullahalazim wahai oh, Allah aku bertobat aku menyesal dengan kesilapan tersebut ah ha, inilah ujian bala yang aku dah timpa ditimpa kan kepada kerana dosa yang aku buat jadi sepatutnya ujian bala menyebabkan kita rasa bertobat jadi apabila seseorang bertobat maka dia tidak lagi ditimpa dengan siksaan di akhirat tetapi permasalahan syaitan, walaupun dia tadi dah dilontarkan dengan tahi bintang di dunia, menyebabkan dia cedera, terancak akal atau sebuah cacat sebagainya, tapi kedegelan dari itu. Sifat syaitan ini dia satu masalah ialah kedegelan. Walaupun diseksa, dipukul, direjam, dia tetap degil untuk bertobat. Jadi disebabkan kedegelan tersebut, Allah Ta'ala kata, وَاَعْتَدْنَا لَهُمْ di dunia aku dah seksa dengan rejaman tahi bintang. Tapi disebabkan kedegelannya kesebabkan dia tak mau bertaubat di dunia wa atadna lahum azabas sa'ira kami akan seksa lagi sekali di akhirat tersebut jadi sekiranya kita ada sifat tersebut maka kita hendaklah ber, apa, menyedari bahawa itu adalah satu sifat syaitan yang berbahaya Maksud sekarang banyak keadaan manusia ditimpa dengan kesusahan kan kesusahan daripada sudut ekonomi kesusahan daripada sudut perbagaian kerja dan seumpama jadi sepatutnya kesusahan tersebut mengembalikan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebabnya kesusahan tadi menyebabkan kita rasa menyesal, kita rasa bersalah. Dan dulu kita banyak Le leka dengan dunia kan leka dengan pelbagai aktiviti dunia kan sekarang tiba-tiba Allah sekat 3 bulan 2 bulan kita tak boleh keluar jadi sepatutnya kita duduk kan banyakkan beristighfar banyakkan bertaubat banyakkan baca Quran banyakkan mendekatkan diri kepada Allah jadi sesuatu ujian sepatutnya mestilah diiringi dengan taubat dan sekiranya tidak diiringi dengan taubat nah ya, itulah kita takut tadi Allah Subhanahu taala nyatakan wa a'tadna lahum dan sekiranya kita tadi di dunia ditimpakan dengan ujian dan seksaan ataupun bala bencana. Di akhirat juga kita diseksa, itulah tanda kita tadi dah sebati bersahabat dengan syaitan. Dan kenapakah kita bersahabat dengan syaitan tadi? Kerana tiada hiasan batin di dalam diri kita tiada nur yang Allah Taala campakkan di dalam batin kita menyebabkan kita bersentiasa bersama-sama dengan syaitan. Jadi kita minta lindung yang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Syaitan tidak akan lari dengan semata-mata membaca a'udzubillah atau dengan kita membaca apa saja ayat sekalipun. Syaitan akan lari dengan sebab nur daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang diistilahkan sebagai zayyana bimasabi. Allah hiasi dengan cahaya. Cahaya itulah yang akan melarikan, yang akan menyebabkan setan jauh daripada diri kita. Jadi Alhamdulillah kita dah sempurna membincangkan ayat kelima daripada surah Tabarok. Jadi moga-moga Allah -moga Ta'ala beri kefahaman dan pengajaran kepada kita. Moga-moga kita dapat membacanya dengan penghayatan dari segala yang baik ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala segala salah silap itu daripada uh, Dari saya sendiri wa aqulu qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي طب القلوب دوائها وعافية الأبدان شفائها النور الأبصار البصائر وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا رحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد Bismillahirrahmanirrahim. Taqabbalallahu minna wa minkum. Al-jamakasi kepada semua sahabat-sahabat yang mendengar. Moga-moga Allah Taala perhadi kita semua di malam Jumaat ni. Wa qul qawli hadha. Astaghfirullah azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.